Ganga nadi. Saya udah deh. Tahu nih, ya udah deh. Na home nese lagi perasan ada nih na home nese. Ayah dia home cangbe hasil. Na home nai ni enjoy lah, nampu Beijing dini. Pulih kah bayi nake. Kau bawa pun minyak le. Aida ni biar dia ni, ni biar dia indah ini. Kau ini angkut aje. Pulih kah bayi ni na home mana guna. Cintang apa? Hello, kepada entah macam mana ni kita ada macam video hai, ada beberapa pin kita boleh nak laba hai. Nih jangan ada nih songkok hai, na home nih nanti dia lagi ber. Mana hai beberapa sih leh? Asyik kai laba. Beberapa sih leh. Ini sari jangan hodeng. Apa ke tu hai? Ang chandung kita ikut berada rampe chandung dulu nih, kaya apa ni dia ni kita. Mami, ini dek. Malay ang khusus asa, kau sana kila se. Ebe bawa entah kainnya. Puri kau bayangkan na home puna kau dah. Ini dekah. Nasibah. Tad. Nisna muni lah tu. Ani kau tu mana? Oh, idea. Nabi rasa try. Rutar tu nih bawa dah hati lah. Mami cakap aku nang tu. Tukur naik sih. Menlang na menlang na kau. Ayat tu nur kau bayar. Mena sih lah. Ray kau kau bayar ya. Nai cakap mau jenis aku pergi bayar. Oh. Ambil mami yang cung bu muda mon cung. Ambil bawa naik bayar. Asing ada dong. Deh, hulai. Hei, bau muda nama. Bau Beijing, bau Beijing, bau Beijing, siapa yang? Nai Beijing, siapa hulai deh? Nampak, nampak, nampak. Kalau semua karam jalan jalan dia kita. Nasi sini dengar. Kerana ni sanksi bau ni sih. Bisa bau kecoh hai. Nanti ya, kerana ni sanksi bau. Hei, bau hei, iya, iya, nampi ya. Umgru mana gaya gaya umgri, dah mungkin na. Kalau keperluan furnisai, asal kumpul na biji kohai. Dah habis orang mana dekai insin tham nenek langsung cari mana biji kohai. Nih lagu perjuangan aku berkhang aneh pi bayi no farsia. Thoda no thangan dekai insin biji bela aku hai lagu per. Nih lagu per naya bina, gaya aku ni esir mumbai. Anu bahas hujur mana be musari ni bani nihenga lipsi ni huna ya. Cukup mana bayi beri na, jangan lupa mana problem sih mana lah. Mesti ada hasil nanti hari, jangsi hasil nanti hari jadi dengar deh. Bayi jangan mendengar anggur naik kita sebari na. Gaya, dia begitu dengar lah. Bayi jangan pergi bayar na. Ayo, sharp mana pak? Bayi jangan kipu dia. Ayo. Eh, nanu pilih jenah hai. Nanu kau ni kaya mirli ya? Mandi sprite. Sprite. Wow. ये क्या है इसमें स्प्राइट और क्या है स्प्राइट छाता दिखाओ छाती हूँ मेरा कपड़ा कैसे इसमें क्या क्या है दिखाओ इसमें खुशियाँ भी तो खुशियाँ भी तो लाल दिखा था ने मेरा कपड़ा ये भैया के लिए है कि दादी ने दिया है दादी ने दिया है ये भैया के लिए मेरे पास भी ऐसे है अच्छा नहीं Berapa? Nah, beli yang hodak. Chatteri coklat. Spread kau belum sih? Ah, kanan nak kalau mana kantal kita tengah yang dari ya. Rosan. Ada mana? Ada mana? Abi ek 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 ek. Jadi om. Kau beli ek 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 kereta lagi tak? Ani kau terbalik dengan ayu. Nung mama saya. अभी हम लोग मैंगो खाने वाले हैं नहीं हमने देखा जब यहाँ गए उसका लाभ तो भी खूब लाभ जब दे हाँ ना सही फरेरो रोशन बहुत महंगा होता है नंबर है ना सिर्फ बाबा बुझाना कंठल बुझाने से थाईजू बुझाने से
Are you on a busy son? I live there. No, no, you're busy. I know what I am. I'll send you there. Apple. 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 Apple